subsequent case of Shitania Patia, Sopra Paldin, Jivan Paraki and I are paying and local probably Paragani, Soki Bishitania Patia, Se Aro Moe, 1 week in Shinaro, we do up to Kurina Paragina, Sulipia, Ajit of Katabrahi, Lopanakan, Lopanavala, Asi to Kurnapion, Room Ratu, the Intercide, we do not think, Room Media, Asia, Ajitimu, Lopanavali Takato, Prayer Group, Aron Palaga, Fellowship Tea, Kirjati Prayer Group, Aro, Youth Khan. Kumba station dia se kumba bahar dia ase hobi tu milih nih. Prayer fasting tak boleh ase itu kerana ya bi. Ami kan kini kat juli boleh ase itu. Dengan alop sabtu dia boleh nampar le bi. Iti alop iti alop. Apa yang dia update kuri dibo. Itu kerana apa dengan room prohis. Dulu dah entak saya dibi. Aro apa yang pisah ni sih na isola ka ase speaker para lah hobi itu nih tu apa yang dia jenai dia ase. Inang apa yang nih. Or video tu apa yang kita dikai dibo. Saya dibi. Kung papa wala siya. Napakande. Ito sa ito. Nakawala siya. Iskos pita ito. Kung papa wala siya. Kira. Ito chala siya. Tapi 4 years. Just day. Kita sendiri tuan timu itu perlu umtiasi, nak isi kita sahaja si baby. Kita nak isi le, kita di mana lagi? Kita tu itu permainan hiasi, pasti perlukan. Nih, kita cukup perhatian tu. Dia tu berkeluh kami sebab je sih, kita lupa perhatian aku ya sih. Jadi prayer group baru youthkan bilai kita ni fasting tu nak thaka itu asy, nak nampak ni dia cuti hujan sih, baru cuti hujan kita ni dia kalaga alop ponai kita thaka itu lagu na share kuri kita kai kita isola assist pokok boleh kerana dia kalaga terus pun dia cuti hujan ni dia itu kai jauh le asy, kerana ni apni kan murung kuri kita ni sahaja sih na baru tiul dah entak saya di bawah ni tu apni kan kita lebih murung mengi asy. Ikan tu kumpat tu hari tu, stesen dia se, sub jaga tv aja kali tu, student kan lihat pura ni mesti pali pali jayi se, jauh ay, ni alop jen hi, ikan hari tu pisah se hari tu, alop jen hi stesen dia tak kaya se, pisah lah down, dekoh mati mampu pali pali, sub lihat pura ni mesti jayi jana hi, kiman jen stesen dia se itu kan hi lalu kan hi, ikil lugu prayer fasting tak kaya, tu karni hi akah se, sub rata ham. Tak ham kiman jun aje sih sop lau pade asis tak lau bodi bo. Itu nih kalau kui tu bo itu makan laga perlu jual sese itu makan laga perlu home housekeeper kan sese. Kalau itu makan laga jadi perlu cook kan sese itu kan ini.
কোয়েটি ইনিশিয়েটিভ তাই বিপাতনাতে একটু নিয়ে আছে।